Alah, masuk bilik air tak ambil. Bagus. Nice. Good job, Aisyah. Thank you. Ada ke apa? Lah, lupa nak partner jadi mah. Tanya. Oh, dua slope, dua tunnel. Ni parah siapa ni depan ni? Alah. Ada dua. Siapa you? Semua kat A. I try my best. Jamban satu. Luar window satu. Atas tu sebelah kiri. Oh, belakang pun adalah. Asha parah satu. Ini dia banyak tu. Bye pun. Kenan keren bos. Ada ya? Hey. Tang besar, tang besar, tang besar. Tang besar A. Naik, naik, naik B, naik B. Step ada, step. Tang besar A. Ada. Set dah. Pull kiri pun. Boleh ada bos? Eh, tangga besar air ada, tangga besar air ada. Dia perih, dia perih. Okay. Set Abi. Set lah. Kiri aku tangga. Ada claimer. Tangga besar, tangga besar. Dia ni best step, dia ni best step, dia ni best step. Kiri. Mission accomplished. Nice lah, again. Kenapa yang? Bukan dia. Tak payah gacha, simpan. Tunggu back to normal. Diam lah kau. Dah satu kad, satu kad je. Mid dua, mid dua. Allah. Alah, si para bodoh. Ha. Nice, one lah. Alamak, okay. Aku tolong. Nice. Lol, boss. Kebetulan, kebetulan. Nasi, nasi. Kat atas B satu eh. Abi ya. Eh, pull ambil. Mas pull. Mas. Mas tinggal. Mas bawa apa? Hai, kat B, kat B, kat B. Kat B. B kiri, B kiri. Okay. Dia rin. Mission accomplished. Ni Zed eh? Tak, dia turun slope B. Oh. Moments from rifle. I just sniper. Apa benda kau? Kau sakit hati hangat kenapa? Biar lah. Aku nak main rifle sniper. Dia. Marah dengan apaan ni lah. Dah dia nak maki-maki ke dalam ni. Eh, satu lagi, satu lagi kanan. Nice. Nice. Tampak tu, lepas aku laju. A bomb has been mission accomplished. Operation is a go. Hello, Wan, ada mana? Ada kat rumah ada. Rasa eh? Ada rasa, ada rasa. Mana ada rasa, ada rasa. Mana ada? Mana tak nampak kan? Ada, ada. Dia tembus tu. Ada tak? Mati lah. Mid satu. Alah, dia pun tembus lah. Alah, kau buat apa? Aku tak tahu dia boleh tembus. I'm heavily beat. Tadi.
Ada 20 orang, 20 orang kat sini. Yalah. Eh, eh, ramai tau. Kiri, kiri. Semut, semut, semut. Ada semut tu. Am. Kanan, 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 kanan. Janganlah buat macam gini. Okay, okay. Tapu, please. InsyaAllah. You might eat the, woman. Eat the woman. Boom, kena glamour. Paras coming. Alah. Tak kena. Hari-hari. Siapa tu? Mak buat pening. Eh, jangan kau tolak. Sorry. Bawa je ke bawah? Eh, dekat tangga besar. Set je lah. Apa tu, bos? Dua lah body lalu. Okay. Window tak ada orang ke? Depan ke? Ada kat long, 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 long. Nak pelin. Ada pun dia turun. Tadi ada percaya. Satu lagi, satu lagi, satu lagi. Ya, saya, saya nampak. Satu lagi pun. Lepas tu tadi kenapa tak tolong saya kalau awak dah nampak? Sebab saya dengar kat red metal lah dia. Red metal saya dah tolong awak dah tadi. Saya minta maaf. Tak buat lagi. Kat seluar sekarang. Eh? Eh? Masih baik tak ada change ni. Tu lama ni. Kagu, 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 kagu. Window. Tetel lah. Kagu, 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 kagu. Takut bodoh. Parah lah, Nat. Mission accomplished. Sorry, full. Kagu, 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 kagu. Tu, buah atas saya, bai. Tak, jati je lah. Berapa bahalul. Parah ke mana? Pakai kena sound. Tak. Tahu. Apa ya? So, mana dapatkan? Nak hati ke? Mana dapatkan? Satu lagi, satu lagi, satu lagi dulu. Bawah. Ada, ada, ada. Tak payah masuk situ. Ada bingung. No. Ay padu. Okay, okay, okay. Atras you, atras you. Satu. Dua, dua, dua. You tunnel you. Where you set? Yeah. Ni kita tunnel, ni kita tunnel. Ni sikit, dia coming. Alah, nak main main. Main join. Ada. Oh, lama. Gempak sah. Sorry you.
Skr dengan mus mana? Skr tanda.